Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurulillah, ala ni'matillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumil ba'thi wan nahdah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukkiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hanya sahaja orang-orang yang beriman kepada Allah dengan ayat-ayat Allah, dengan ayat-ayat kami, kata Allah, ialah orang-orang yang apabila diberi peringatan, diberi jagaan dengan ayat-ayat Allah, maka mereka segera merebahkan, menghinakan diri sambil bersujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mereka menyucikan Allah. Artinya membetulkan i'tiqad mereka itu. Wasabbahu bihamdi rabbihim, mereka menyucikan Allah, bertasbih pada Allah. Artinya membetulkan i'tiqad mereka dengan akidah yang benar, tanzih, dan memuji Allah, yakni menyelamatkan hati mereka daripada segala penyakit-penyakit seperti riya, ujub dan takabur, mengembalikan kepujian hanya kepada Allah. Wahum la yastakbirun, dan mereka itu bukan orang yang menyombong, bukan orang yang merasakan mereka yang lebih baik daripada orang lain. Dan tatajafa junubuhum 'anil madaji', mereka juga ialah ciri-cirinya mereka yang menjauhkan diri, merenggangkan diri daripada tempat ketiduran, madaji', daripada tempat berbaring. Itu tatajafa junubuhum 'anil madaji', mereka menjauhkan lambung-lambung mereka itu daripada tempat mereka bertidur. Yad'una rabbahum khaufan wa tama'a, mendoa kepada Allah, menyeru kepada Allah, hal keadaan takut, perasaan yang penuh takut kepada kemurkaan Allah, dan mereka mengharapkan tamak dengan apa yang dijanji baik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni daripada keredaannya, pahalanya dan syurganya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan mereka senantiasa menderma, bersedekah dengan rezeki yang mereka direzekikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, sadaqallahu maulana al-azim. Jadi itu satu ayat yang kita senantiasa baca para penonton di dalam suratul Sajdah. Ketika pagi Jumaat kebiasaannya, iaitu menceritakan tentang tanda-tanda orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Antara yang kita nak highlightnya ialah tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Antara ciri-ciri orang yang beriman kepada Allah yang disebut oleh Allah Ta'ala sendiri dalam ayat tadi ialah mereka menjauhkan lambung mereka, belakang mereka daripada tempat ketiduran mereka.
yad'una rabbahum, menyeru kepada Allah, berdoa kepada Allah, sembahyang dan sebagainya, khaufan, kerana takut kepada kemurkaan Allah, wa tama'an, dan kerana tamak kepada keredaan Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan daripada sebahagian rezeki yang dimilikkan oleh Allah kepadanya, yunfiqun, dia berinfak. Baik. Kita membicarakan tajuk tentang berkatnya 2/3 malam. Inilah yang kita patut kita patut orang panggil merebut peluang, bahkan di saat-saat kita berada di 10 ashril awakhir min Ramadan. Sepatutnya lah kita senantiasa bangun sembahyang malam, kerana di sana waktu yang sangat berkah, sehingga di dalam Al-Quran disebutkan wabil asharihum yastaghfirun, dengan waktu sahur kamu itu, wabil asharihum, dengan waktu sahur itu, yastaghfirun, waktu yang patut kita meminta keampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lebihnya 2/3 malam, ataupun 1/3 malam, ini jelas disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kalau kita membuka di dalam kitab Jami' Sunan Tirmizi, hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, laula an ashqa ala ummati la amartuhum an yu'akhiru al-isha'a ila sulusil laili aw nisfil laili. Nabi SAW bersabda, laula, jikalau tidaklah, an asyukka ala ummati, menjadi satu keberatan, menjadi satu kepayahan di atas umatku, kata Nabi SAW. Kalau benda ni tidak menjadi keberatan, la amartuhum, nescaya aku wajibkan mereka itu, umatku, an yu'akhiru, bahawa memperlewatlah mereka itu, memperlewatlah mereka itu, umatku, al-isya'a, akan sembahyang isya, ila sulusil laili, hingga 1/3 malam, au nisfihi, atau au nisfil laili, atau 2/3 malam. Kenapakah dia highlightkan 2/3 malam, 1/3 malam? Artinya tengah malam lah. Karena di tengah malam ni lah waktu yang paling mustajab, paling barakah, paling memberikan satu suasana yang mengheret hati kita untuk khusyuk, tadarru', untuk tekun dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan di dalam hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, afdalus siyami ba'di syahri ramadana syahrullahil muharram. Afdalus siyami ba'di syahri ramadana syahrullahil muharram. Wa afdalus salati ba'dal faridati salatul laili. Ini disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalus salah, afdalus siyami ba'da syahri ramadana, yang paling banyak pahala. Afdal artinya ay aktsaru thawab, yang paling banyak pahala berpuasa setelah daripada bulan Ramadan itu ialah syahrullahil muharramu, ialah bulan Allah, iaitu al-Muharram. Kemudian Nabi menyebutkan lagi,
Wa afdalus salati ba'dal faridati, dan seafdal-afdal ay aktsaru thawab, yang paling banyak pahala sembahyang setelah daripada sembahyang fardu. Artinya sembahyang fardu tu memang yang paling terbanyak sekali lah pahalanya. Tetapi setelah itu, solat apakah? Solatul laili, ialah sembahyang malam. Iaitu solat laili, itu sembahyang malam tu boleh diartikan sembahyang sulusil laili atau nisfil laili, 1/3 malam atau 2/3 malam. Inilah waktu yang sangat dituntut untuk kita nak bangun berdiri berdoa kepada Allah. Arti yad'una rabbahum khaufan wa tama'a, artinya berdoa itu boleh dimaknai dengan sembahyang, boleh dimaknai dengan qiraah, boleh dimaknai dengan pelbagai makna-makna yang sepatutnya. Kenapakah kita dikatakan waktu tersebut waktu yang afdal, waktu yang paling banyak pahalanya? Kerananya para penonton yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana waktu tersebutlah waktu yang kita kata manusia tu hilang daripada pandangan mata. Artinya kita dalam keadaan bersunyi sepi. Kalau kita sembahyang di siang hari, siang bolong ni, kelihatan perbuatan kita, kelihatan diri kita, apatah lagi kalau di khalayak ramai, di masjid dan sebagainya. Artinya kita tu dapat dilihat oleh manusia-manusia, perbuatan kita dan sebagainya. Tetapi apabila di 2/3 malam, nisful laili, di dalam nisful laili, ketika itu kebanyakan manusia sedang tidur, maka apakah saat tersebut menjadikan kita semakin khusyuk beribadah kepada Allah, atau menyebabkan kita kelalaian dan malas kepada Allah? Inilah yang menguji keikhlasan kita. Karena kalau kita di saat keramaian itu kelihatannya rajin dalam beramal ibadah, oleh kerana ada tu imam, ada tu Bilal, ada kawan-kawan, ada orang hebat, maka saat tu kita kelihatan rajin dalam beramal ibadah. Kenapa? Kerana ada manusia-manusia yang memandang, mata-mata manusia yang sedang memerhatikan kita. Tetapi di saat orang tidak ada bersama kita, apakah sama ibadahnya daripada kita berada dalam keramaian tadi? Inilah yang mengujikan keikhlasan kita. Maka ghalibnya pada saat 2/3 malam, nisful laili atau sulusil laili, pada saat tersebut manusia kebanyakannya sedang tidur. Dan bagaimanakah kalau seseorang hamba Allah bangun beramal ibadah kepada Allah? Inilah yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla raka'ataini, barang siapa yang sembahyang 2 rakaat, fi khala'in, di dalam tempat khala', tempat yang bersunyi sepi, tanpa sebarang ada kewujudan manusia, la yarahu, tidak dapat melihat akan dia, illallahu, melainkan Allah, wal malaikatu, dan para-para malaikat, kutibalahu, dituliskan bagi seorang yang bersembahyang di tempat bersunyi sepi tadi, yang tidak ada kelihatan manusia tadi, bara'atun minan nari, kelepasan daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan lagi Nabi SAW bersabda, man shalla 4 raka'atin, barang siapa yang sembahyang 4 rakaat, man shalla 4 raka'atin, barang siapa yang sembahyang 4 rakaat, bihaitsu, dengan sekira-kira, la yarahun nasu, tidak melihatlah akan dia oleh manusia yang lain, faqad bari'a, maka sesungguhnya diberi kelepasanlah ia, minan nifaqi, daripada sifat nifak, sifat munafik, wal kufri, dan kekufuran, wal bid'ati wad dalalati, dan bid'ah dan kesesatan, wal bid'ati wad dalalati. Jadi kenapakah disebut seperti ini? Kerana
di saat tersebut, dalam masa yang kita kata nisful laili atau sulusul laili, 2/3 malam, 1/3 malam, itu waktu kita katakan sunyi sepi daripada pandangan manusia. Maka di saat sunyi sepi daripada pandangan manusia ni, apakah kita boleh berdiri, bangun, menjauhi tempat tidur kita untuk kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk kita mengingati Allah Subhanahu wa taala? Apakah sama seperti waktu-waktu yang lainnya? Seperti saat kita berada dalam keramaian. Inilah yang menyebabkan 2/3 malam atau 1/3 malam itu waktu yang sangat barakah, waktu yang sangat diraihkan oleh mereka-mereka yang mengharapkan ganjaran yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, dan takut daripada kemurkaan Allah dan sebagainya. Jadi para penonton yang dikasihi oleh Allah, itu telah jelas disebut sifat orang mukmin yang sebenar-benar di dalam Al-Quran tadi, ialah mereka yang menjauhkan tubuh badan mereka daripada tempat tidur mereka di saat manusia-manusia lain sedang tidur. Lebih-lebih lagi para penonton yang dikasihi oleh Allah, kita berada di 10 yang terakhir di bulan Ramadan, yang mana kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha wa alaihi salam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam, yajtahidu fil ashril awakhir min Ramadhan. Bersungguh-sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam beribadat pada 10 yang terakhir di bulan Ramadan ini, ma la yajtahidu fi ghairiha, tidak seperti bersungguh-sungguhnya Nabi di hari-hari atau bulan-bulan yang selain daripada 10 yang terakhir di bulan Ramadan. Bagaimanakah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguhnya? Dalam riwayat lain, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha menceritakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala al-ashrul akhiru min Ramadhan, apabila masuklah oleh 10 yang terakhir daripada bulan Ramadan, syadda mi'zarahu, Nabi SAW tidak menggauli isterinya, tidak berhubungan tidak berhubungan badan lah kita kata dengan isteri-isterinya. Wa ahya lailahu, dan Nabi menghidupkan malam-malam 10 yang terakhir. Ya, tentu dengan sembahyang, dengan qiraah dan sebagainya. Wa aiqaza ahlahu, dan Nabi SAW mengejutkan ahli keluarga Nabi SAW untuk bangun di 10 yang terakhir di bulan Ramadan. Yang mana para penonton yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, saatnya kita berada sekarang ni, iaitu 10 yang terakhir di bulan Ramadan. Bahkan setiap malam-malam, 1/3 malam itu, kenapakah menjadi satu keberkatan, satu waktu yang sangat berkat, selain daripada hikmahnya ialah seperti yang kita telah sebutkan tadi, iaitu waktu yang menguji keikhlasan kita, menguji keimanan kita dalam beramal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada itu ialah malam tersebut, setiap malam, bukan malam tersebut, setiap malam. Ini tidak tertentu pada bulan Ramadan. Hatta di luar Ramadan, di bulan Ramadan 10 akhir ke, tak kira bulan apa sekalipun, memang setiap malam tu ada rahmat yang khasah daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang ini difahamkan daripada hadis yanzilullah. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, qala an-nabi qala an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanzilullahu ila as-sama'id dunya kulla lailatin hina yamdi sulusul laili sulusul lailil awal aw nisful laili, wa fi riwayatin aw nisful laili, fayaqulu
Anal maliku man zalladhi yad'uni fa astajiba lahu, man zalladhi yas'aluni fa u'tiyahu, man zalladhi yastaghfiruni fa aghfira lahu, fala yazalu kadzalika hatta yudhi'al fajru. Hadis ni disebut oleh Imam Tirmizi radhiyallahu taala anhu, diriwayatkan oleh Imam Tirmizi di dalam kitab Sunan Tirmizi, iaitu an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yanzilullahu ila sama'id dunya kulla lailatin hina yamdi sulusul lailil awwalu wa fi riwayatin nisful laili. Turun oleh Allah ke langit dunia pada tiap-tiap malam ketika berlalunya sepertiga malam yang pertama. Di dalam hadis yang lain, ketika 2/3 malam. Artinya sepertiga malam, 2/3 malam ni waktu yang sangat rahmat, sangat khas. Apakah makna yanzilu Rabbuna, turun Tuhan kita? Ini tidak boleh kita memaknainya dengan secara zahir makhluk, tidak boleh. Bukan dimaknai dengan makna Allah Ta'ala turun, zat Allah turun daripada langit, itu tak benar lah. Itu fahaman tajsim, itu fahaman ahlul bidah, fahaman mujassimah. Sama ada mujassimah ghairus sharih atau mujassimah sharihah, itu terkembalilah di dalam perbahasan oleh ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tetapi di dalam akidah yang mesti kita pegangi, Allah Ta'ala itu tidak sama dengan makhluk. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Maka hadis-hadis atau ayat Quran yang seperti ini termasuk daripada ayat-ayat atau hadis-hadis yang mutasyabihat, yang zahir maknanya memberi waham, memberi sengkaan di dalam hati kita keserupaan Allah dengan makhluk. Maka tidak boleh kita memaknainya dengan yanzilullahu, turun oleh Allah, artinya zat Allah tu turun daripada langit macam Ultraman, itu tak boleh. Bagaimanakah kita nak memahami hadis ni? Ya, sebab tanda orang mukmin tu ialah orang yang beriman kepada Allah, yang akidahnya tanzih, menyucikan Allah, seperti ayat yang telah saya baca pada di awal-awal tadi. Mana? Innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Innama yu'minu, hanya sanya orang yang beriman. Innama yu'minu bi ayatina, hanya sanya yang beriman dengan ayat-ayat kami, yang beriman dengan Al-Quran, yang beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innama yu'minu bi ayatina allazi zukiru biha kharru sujada. Ialah orang yang apabila diberi jagaan, diberi peringatan, diberi penjagaan tentang Allah, tentang ayat-ayat Allah, kharru sujada, rebah bersujud kepada Allah, yakni siap untuk mentaati perintah Allah, untuk menjauhi larangan Allah. Wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Wasabbahu artinya mengucap tasbih, tetapi di sini apa makna tasbih? Iaitu menyucikan Allah daripada segala naqais. Mentanzihkan Allah anin naqais, dan menyucikan Allah daripada segala kekurangan. Artinya wasabbahu bihamdi rabbihim, akidahnya benar Ahlus Sunnah wal Jamaah, wasabbahu bihamdi, dan akhlaknya baik, yakni tidak ada riak, tidak ada ujub. Segala kepujian yang ada padanya itu disedari milik Allah, dikembalikan kepada Allah. Alhamdulillah, hadza min fadli rabbi.
Wahum la yastakbirun, dan mereka itu tidak bersifat dengan takabur. Barulah tatajafa junubuhum. Jadi kita membicarakan tentang berkatnya malam, begitulah, beginilah, tahajudlah, qiyamul lail, lailatul qadar. Kalau akidahnya tidak benar, itu menyia-nyiakan apa sahaja yang kita amalkan. Maka sebab tu jangan kita menyia-nyiakan amal kita dengan sebab akidah kita akidah yang dhalah, akidah yang sesat, akidah yang tidak diterima oleh Nabi SAW. Maka bagaimana ke ustaz memahami hadis tersebut? Yanzilullahu ila sama'id dunya kulla lailatin hina yamdi sulusul lailil awwalu wa fi riwayatin nisful laili. Turun oleh Allah kalau mengikut salaf, mengikut salaf mazhab mufawwidah, itu dikatakan salaf. Bagaimanakah salaf memahami ayat mutasyabihat? Bukan mazhab tajhil. Ada yang mengatakan mazhab salaf ni mazhab jahil, tak tahu apa-apa. Tidak. Mazhab ni mazhab mufawwidah. Apa pula mazhab tajhil? Tajhil ni artinya tak tahu apa makna yang zilu, turun oleh Tuhan, oleh Allah. Apa makna turun? Wallahu a'lam. Itu kata tajhil tu. Bodoh, tak tahu apa-apa apa makna turun. La haula wala quwata illa billah. Kena memahami salaf, mereka memahami ayat mutasyabihat sebagaimana yang disebut di dalam Al-Quran, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Mereka wakaf di situ. Tidak ada yang mengetahui akan takwilannya ayat mutasyabihat, tafsirannya ayat mutasyabihat, hanya melainkan Allah sahaja. Allah saja, berhenti di situ. Maka kan itu bila ditanyakan yang zilullahu, turun oleh Allah, apa makna turun tu ya Syekh? Turun bagaimanakah itu? Bukan turun seperti turunnya kita daripada satu tempat tinggi ke tempat yang rendah. Bukan seperti yang kita faham setiap hari. Bukan. Kalau turun yang kita faham daripada tempat tinggi ke tempat rendah, itu dikatakan turun di sisi kita yang kita faham, mustahil ala Allah. Jadi kalau bukan makna turun seperti itu, apakah maknanya? Allahu a'lamu bimuradih. Allah lah yang mengetahui dengan maksudnya. Amir ruha kama ja'a. Kita lalu saja seperti mana yang telah dibawa datang oleh Nabi SAW. Qira'atuha tafsiruha. Membacanya sendiri sudah menjadi tafsirnya. Itu kebanyakan salaf. Apakah boleh dikatakan mazhab tajhil? Tidak boleh. Ada yang mengatakan ini mazhab tajhil. Sungguh sungguh mendukacitakan kita. Itu bukan mazhab tajhil, itu mazhab mufawwidah, serah kepada Allah. Dan inilah kebanyakan yang diperjalani oleh salaf. Bukan semua salaf. Kalau kita lihat Imam Malik radhiyallahu taala anhu di dalam hadis nuzul, dalam hadis ni yanzilullahu ila sama'id dunya ni, Imam Malik mengatakan ayat ni seperti seperti ayat wajah rabbuka wal malaku saffan saffa. Wajah rabbuka wal malaku saffan saffa, telah datang oleh Tuhan engkau padahal malaikat bersaf-saf, berbaris-baris. Iaitu kalam hazaf mudhaf. Sebagaimana Imam Malik mentakwilkan wajah rabbuka wajah amru rabbika wal malaku saffan saffa, telah datang oleh perintah daripada Tuhan engkau, maka malaikat berbaris-baris menunggu perintah. Begitu juga hadis ni ditawil oleh Imam Malik dengan kalam hazaf mudhaf. Bagaimana? Yanzilullahu ila sama ay yanzilu rahmatu yanzilu rahmatullahi. Yanzilullahu ay yanzilu rahmatullahi. Telah turunlah oleh rahmat daripada Allah. Yanzilu rahmatu rabbina, dalam satu hadis yang lain ditakwilkan oleh Imam Malik. Sedangkan Imam Malik ni salaf, guru bagi Imam Syafi'i. Artinya Imam Malik mengatakan yanzilullah, turun oleh Allah tu bukan maksudnya turun zat Allah. Ada kalam hazaf di situ. Mesti ditakdirkan untuk difahami. Yanzilullahu ay yanzilu rahmatullahi, ataupun yanzilu rabbuna ay yanzilu rahmatu rabbina.
turun oleh rahmat daripada Allah, oleh rahmat daripada Tuhan kita. Rahmat apakah itu? Rahmatun khassah, rahmat yang khusus. Untuk siapa? Untuk siapa-siapa yang Allah Ta'ala serukan nanti di dalam hadis yang kita baca ini. Artinya turun oleh Tuhan kita, turun oleh Allah, itu bukan maknanya zat Allah daripada tempat tinggi turun ke tempat rendah. Kalau kebanyakan salaf, wallahu a'lamu bimuradih. Itulah tanda dia sebagai orang yang wasabbihuhu bukratan wa asila. Akidahnya sahihah, hatinya yang bersih, tidak ada riak, dikembalikan kepujian kepada Allah dan tidak takabur. Barulah kita membicarakan tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Baik. Cuba lihat. Artinya yanzilullahu atau yanzilu rabbuna dikatakan oleh Imam Malik, kalam tersebut kalam hazafullah. Artinya apa? Turun oleh Tuhan kita, turun oleh Allah, artinya turun oleh rahmat yang khassah daripada Allah. Rahmat yang khusus daripada Allah. Ila sama'id dunia, ke langit dunia. Kulla lailatin, pada tiap-tiap malam. Artinya nak menunjukkan saat tu rahmat khassah Allah tu sangat dekat. Sangat dekat dengan hamba-Nya. Ila sama'id dunya kulla lailatin, kepada langit dunia ni, bukan langit pertama, langit ketiga, langit dunia ni sangat dekat untuk hamba-hamba Allah. Bila ke ia turun? Hina yamdi, ketika mana berlalunya sulusul lailil awalu au nisful laili. Apabila berlalunya sepertiga malam yang pertama, atau dalam riwayat yang lain dikatakan 2/3 malam. Fayaqulu, maka Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Anal maliku man zalladhi yad'uni fa astajiba lahu. Anal maliku, akulah raja. Bahkan Allah Ta'ala raja bagi sekalian, malikul muluk. Akulah raja bagi sekalian raja. Allah, para hadirin semua, para penonton, kalau kita boleh jumpa raja ni. Nak pula raja kata, awak minta apa? Saya perkenan. Kamu minta apa? Beta perkenan. Ya Allah, kita tahu dah. Raja. Kekuasaan di tangan dia. Pasti dah kita tak ada apa-apa dah. Orang panggil yang tak yakin. Tak dapat. Pasti dapat. Padahal tu baru Raja Selangor, Raja Kelantan, baru Raja Malaysia. Wow, itu baru. Ini raja bagi sekalian raja. Malikul Mulk. Sehingga ketika mana hilangnya seluruh makhluk ni, saat mana ditiup sangkakala yang pertama, lalu Allah Ta'ala firman, limanil mulkul yaum, limanil mulkul yaum, kepada siapakah kerajaan yang sebenar pada hari ini? Orang tu orang ni mengaku raja, orang tu orang ni berebut kerajaan, orang tu orang ni nak jadi raja, nak jadi Perdana Menteri, nak jadi pegang kuasa kerajaan. Bila dah kiamat sekarang ni, limanil mulkul yaum, siapakah yang sebenar-benar raja pada hari ini? Lalu yang menjawab ialah malaikat, yang menjawab tu Nabi Idris alaihissalam. Kata satu riwayat, Nabi Idris alaihissalam yang menjawab, lillahil wahidil qahar, kerajaan hari ini hanya untuk Allah. Lillahil wahid al-qahar, Allah satu-satunya kerajaan yang sebenar, yang maha mengerasi di atas hamba-Nya. Sebelum Allah Ta'ala mengerasi, Allah Ta'ala sangat berlemah lembut. Setiap malam diturunkan kepada kita rahmatun khassah, rahmat anugerah yang khusus untuk kita hamba bangun. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum. Lalu Allah Ta'ala kata, anal maliku, akulah raja. Man zallazi yad'uni, barang siapa yang mendoakan daku, fa astajiba lahu, maka aku akan perkenan, aku perkenankan baginya. Man zallazi yas'aluni, barang siapa yang meminta akan daku, fa a'tiyahu, nescaya aku berikan pemberian yang diminta tersebut. Man zallazi yastaghfiruni,
Dan barang siapa yang meminta keampunan akan daku, kata Allah, fa aghfira lahu, pasti aku ampunkan baginya. Fala yazalu kazalika, maka fala yazalu kazalika, maka senantiasa diulang-ulangkan seruan tersebut, hatta yudi al-fajru, hingga cerahlah oleh fajar, hingga masuklah oleh waktu subuh. Begitu artinya. Jadi kerana itulah para penonton yang dikasihi lagi dihormati, kerana itulah waktu tersebut waktu yang sangat afdal, iaitu sulusul laili atau nisful laili. Waktu yang sangat besar ganjarannya. Lebih-lebih lagi, wabil khusus, lebih-lebih lagi khususnya sekarang kita berada di 10 yang terakhir, iaitu menjadi sunnah Nabi SAW, para sahabatnya mencari malam qadar di 10 yang terakhir di bulan Ramadan. Yang kita dah sebut dah tadi, yang mana Nabi SAW apabila masuknya 10 yang terakhir, Nabi SAW lebih bersungguh-sungguh lagi dalam beramal ibadah. Kenapa? Kerana pada 10 yang terakhir ni, selain daripada rahmat khasah yang diberi oleh Allah pada hari-hari yang lain, ada satu malam yang al-amalu fiha, beramal pada malam tersebut, khairun minal amali fi alfi syahrin laisa fiha lailatul qadri. Beramal pada malam qadar, al-amalu fiha ay al-amalu fi lailatul qadri, beramal pada malam qadar tersebut, khairun, itu terlebih baik, terlebih banyak pahala, minal amali, daripada beramal, fi alfi syahrin, pada 1000 bulan. Yang mana 1000 bulan ni laisa fiha, yang tidak ada padanya lailatul qadri, oleh malam qadar, tidak ada padanya malam qadar. Jadi kerana itulah Nabi SAW dan para sahabat aslafun salih dahulu, apabila 10 yang terakhir ni, sangat mereka itu bersungguh-sungguh untuk bangun sembahyang malam, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, agar mendapat pemberian rahmat yang khusus daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi baki lagi yang tinggal daripada bulan Ramadan ni, para penonton, para sahabat penonton semua, mudah-mudahan membuatkan kita semakin rajin untuk beramal ibadah, bangun sembahyang malam, menghidupkan 2/3 malam, agar kita mendapat keampunan daripada Allah, sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadri, man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa yang berdiri sembahyang pada malam qadar, imanan, dengan penuh keimanan, wahtisaban, dan menghitung-hitung ganjaran daripada Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambik, diampunkan baginya dosa-dosa yang terdahulu yang telah dia kerjakan. Maka mudah-mudahan kita pun termasuk daripada daripada orang yang disifatkan oleh Allah Ta'ala sebagai orang yang benar-benar beriman dengan ayat-ayat Allah, iaitu innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfikun. Iaitu sekali lagi kita memaknainya, hanya sahaja yang beriman dengan ayat-ayat kami, kata Allah, ialah orang-orang yang apabila diberi peringatan tentang ayat-ayat kami, terus bersujud. Artinya apa? Terus mentaati apa-apa yang diperintah oleh ayat-ayat Allah. Hal keadaan akidahnya sahih, wasabbahu,
Akidahnya akidah tanzih, akidah menyucikan Allah, menyucikan Allah, tanzih anin naqais, menyucikan Allah, munazzahun anin naqaisi, menyucikan Allah Ta'ala daripada segala kekurangan, bihamdih, dan memuji Allah. Artinya apa? Tidak ada sedikit pun rasa keakuan diri dalam hatinya, terselamat ia daripada riak, ujub, sum'ah dan sebagainya. Wahum la yastakbirun, dan mereka itu tidak orang takbur, orang yang menyombong diri, merasakan diri mereka lebih baik daripada orang lain. Tidak. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, dan mereka menjauhkan lambung mereka, tulang belakang mereka daripada tempat tidur mereka itu. Kenapa di malam hari mereka menjauhkan lambung mereka? Yada'una rabbahum, kerana memohon mereka itu akan Allah. Nah, dengan bersembahyang, dengan berzikir. Lebih-lebih lagi di 10 yang terakhir ni, doa yang patut kita perbanyakkan ialah Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Itu kalau kita ramai-ramailah. Tu wa yata'akkaduhuna. Ini saya bacakan kitab Hasyiah Qalyubi wa Umairah. Disebutkan di sini wa yata'akkaduhuna qaulu Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Diperbanyakkan doa. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Minta kemaafan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yada'una rabbahum, berdoa mereka itu akan Allah, khaufan, kerana takut kemurkaan Allah. Kita banyak mengerjakan dosa, membuat kesilapan, membuat apa-apa yang tidak baik lah, yang dilarang oleh Allah. Maka ada dalam hati kita kerana rasa takut, maka kita bangun beristighfar di 2/3 malam, pada 1/3 malam atau 2/3 malam, sulusul laili atau nisful laili, kerana waktu tersebut waktu yang sangat bagus. Wabil asharihum yastaghfirun, waktu yang sangat baik untuk kita minta ampun. Dalam hadis tadi pun disebut, siapa yang memintakan ampunan, aku akan mengampuninya. Hadis yanzilullah, yanzilu rabbuna, yanzilullahu fis sama'id dunya tadi. Baik. Wa tama'an, dan tama', yada'una rabbahum khaufan wa tama'an, berdoa pada Allah, meminta akan Allah hal keadaan takut kemurkaan Allah, wa tama'an, dan tama' dengan redha Allah, nak sangat-sangat dengan redha Allah, nak sangat-sangat dengan rahmat khasah daripada Allah. Lebih-lebih lagi di 10 yang terakhir, nak sangat-sangat dengan malam qadar yang dikurniakan kepada khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dalam ini disebutkan qauluhu lailatul qadri hiya min khasaisi hadhil ummati wa baqiyatun ila yaumil qiyamati. Lailatul Qadar itu ialah sebahagian daripada yang dikhususkan untuk umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kekallah ia hingga ke hari kiamat. Umat-umat dulu tak ada ni, hanya untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasumiyat bidzalika, dan dinamakan malam qadar tu dengan Lailatul Qadar li'ului qadriha, kerana tingginya kedudukan malam tersebut, au li syarafiha, atau kerana mulianya malam tersebut, au li faslil aqdari fiha, ataupun kerana diceraikan, diputuskan segala takdir-takdir pada malam tersebut. Kama qila bihi, sebagaimana barang yang dikatakan oleh setengah ulama dengan dia. Jadi di 10 akhir ni, marilah kita sama-sama memperbanyakkan memperbanyakkan ibadah kita, lebih-lebih lagi pada sulusul laili wan nisful laili, pada 1/3 malam dan 2/3 malam, untuk kita mentamakkan mentamakkan keredaan Allah, janjian baik daripada Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan setengah daripada rezeki mamluk, rezeki yang diberi milik oleh Allah, yunfiqun, mereka itu menginfak. Dan jangan kita lupa dengan zakat fitrah kita, lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan ni.
InsyaAllah mudah-mudahan di lain waktu kita akan berkongsi lagi apa-apa yang baik untuk kita semua. Zuhur pun telah masuk. Saya pun tak tahu berapa minit yang diberi untuk untuk tazkirah ni. Kerana dikatakan mula pukul 12.30 tapi akhirnya tidak tahu pukul berapa sudah. Jadi mudah-mudahan itu sudah memadai untuk kita semua yang mendengar pada tengah hari ini. InsyaAllah sama-samalah kita menunaikan sembahyang zuhur di rumah masing-masing. Dan bagi AJK masjid yang bertugas di masjid, alhamdulillah gunakan kesempatan untuk beriktikaf di dalam masjid, di samping mendirikan sembahyang fardu zuhur dengan berjamaah. Dan kita doakan mudah-mudahan ujian coronavirus ni diangkat oleh Allah dan segala aktiviti keagamaan kita di masjid akan kembali normal seperti biasa, dan kita kembali untuk mensyukuri apa yang telah kita terlepas apabila diuji dengan virus corona ini. Itu saja daripada saya. Hadanallahu wa iyyakum ihdinas siratal mustaqim. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.